Pengimport topi keledar motosikal diberi amaran untuk memberhentikan kemasukan topi keledar yang tidak diluluskan oleh SIRIM. Ketua Pengarah Jabatan Keselamatan Jalan Raya, Datuk Surit Singh berkata, pengedar dan bengkel motosikal selain badan NGO dan pihak berkuasa tempatan akan terus bertegas terhadap pihak terbabit untuk memastikan keselamatan pengguna motosikal tidak diperjudikan. Kami mohon kerjasama. Okey, kami mohon kerjasama pengedar dan bengkel motosikal supaya mereka hentikan amalan menjual topi keledar yang tidak menepati piawaian SIRIM. Now, this is our hope, because the idea is when people sell non-standard helmet, the bahan of the helmet and the helmet does not protect the head, so we want to phase out this helmet completely. Surit menegaskan langkah tersebut adalah sebahagian kempen advokasi keselamatan jalan raya yang dijalankan jabatan dengan menyasarkan pengguna motosikal yang mewakili 60% pengguna jalan raya. Beliau menjelaskan bahawa pengguna motosikal akan menggunakan sebarang jenis topi keledar termasuk yang diimport, janji ia menepati syarat SIRIM. SIRIM juga telah menubuhkan jawatan kuasa kerja khas untuk melaksanakan usaha untuk kemudahan orang ramai. Beliau ditemui di Plaza Tol Gombak selepas menyampaikan cenderahati kepada pengguna jalan raya.